Oke, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua peminat-peminat jam G-Shock dan Casio. Okay. Di tangan saya ini ada sebuah model jam Casio original, iaitu model W219H1A. Okay, iaitu model dia ialah W219H1A, menunjukkan dia color hitam. Dia model ni dia datang dengan tiga color, satu color hitam macam ni, positive display, satu lagi color grey negative display, dan satu lagi color biru. Okey, biru ialah positive display. Kita tengok sekejap. Okey, yang ni warna hitam. Yang ni warna grey, dia warna kelabu gelap grey, dalam dia hitam. Okey. Ni satu lagi color biru, dia datang dengan biru ni. Okey, biru. Baik, tiga color yang setakat ni dia keluar lah. Next time mungkin dia tambah kot color-color yang lain. Okey. Dia macam ni. So, kalau tengok perbezaan color dia, ketiga-tiga dia macam ni lah. Sekejap. Kita letak side by side lah. Untuk mudahkan kita tengok color, bezakan perbezaan color dia. Macam ni. Okay. Yang kiri sekali ialah hitam. Yang tengah biru. Yang kanan ialah grey. Grey gelap. Okay. Bolehlah nak pilih mana satu yang anda minat, yang anda suka. Dan saya pasti yang belah kanan tu ramai peminat dia. Orang nak yang hitam nampak macam smart kan. Okay. Baik, kita pergi kepada, kita view dulu yang kali hitam. Tengok warna hitam. Okay. Warna hitam. Tepi dia macam ni, dia 50 meter water resist. Maksud dia jam ni anda boleh bawa berenang, menyelam sedalam 50 meter. Okay. Kalau anda mampu, boleh bawa. Cuma dia tak ada fungsi macam Fogman lah. Cuma ketahanan dia boleh 50 meter. Tengok tali dia. Hitam. Okay, tali dia. Okay, dia tengah ni satu Illuminator, lampu dia warna oranye. Nampak oranye tu siang tak nampak lah. Okay. So, panjang dia, besar, unik dia. Model ni sesuai lah untuk remaja dan lelaki dewasa, perempuan dewasa pun boleh. Okay, tengok dekat-dekat sini. Alright. Belakang. 219H. Okay, tali dia macam ni, baka China. Kebanyakannya model-model Casio macam ni, yang murah-murah macam ni, semua daripada kilang China. Okay, belakang. Alright, ni color hitam. Kita tengok warna biru. Lepas tengok color, lepas tu kita akan tengok dia punya fungsi dia. Ni warna biru gelap. Biru Okay. Tengok tali dia. Dia punya ni hitam. Alright. Okay. So, biru macam ni. Dekat sikit tengok. Belakang dia. Okay. Tali dia. Alright. So ni biru. Okay, ni yang grey. Warna grey lah. Grey dalam dia gelap. Okay. Macam ni. Dekat sikit. Okay. Kita tengok tali dia. Kalau kita tengok dalam gambar dia macam
hitam tau. Tapi dia hitam-hitam grey macam tu lah. Dia hampir grey tapi hampir pada hitam. Dia tak betul-betul grey. Okay. Tak makan. Okay. Cantik colour ni. Memang cantik. Smart. Antara banyak yang orang belilah model colour colour gitu ni. Okay. Dia tak tebal mana. Size pun standard. Lelaki semua boleh pakai lah. Sama ada tangan SL, M, L, SL, double SL boleh pakai. Dia besar juga. Alright. Okay. Okay, dia kita, nanti kita tengok fungsi dia lah. Sebelum tu kita tengok dia punya, kita tengok dia punya apa? Color dulu. Okay. Casio eh. Okay, Casio. Dia baju 219. Okay, let's get. Model ni model dia 219.83. Okay. Biru. Biru macam ni. Okay. 2192A tu ialah biru lah. Dia dua melambangkan color. Color satu A hitam. Okay, ni biru. So yang asal hitam eh. Satu A hitam sekejap. Okay, ni hitam. Hitam. Okay. 2191A. Right. So sekarang kita pergi kepada fungsi hitam tu. Fungsi dia basic eh. Basic sangat. Okay. Dia ada button 12. Okay. Dia tak, dia tulis dekat ni. Atas ni ialah button start stop. Bawah mode. Sekarang ni split wizard. Okay. Pun light. Dia pun jadi light kat sini. Lampu kat sini. Okay. Kita pergi kepada fungsi yang ada. Ini ialah sekarang ni dia dalam keadaan timekeeping mode. Timekeeping waktu sekarang lah. Waktu sekarang. Sekejap. Kita besarkan sikit. Supaya kita boleh buat. Tengok dekat. Okay. Sekarang ialah pukul 3.28. Tekan 3.28 eh. Okay. Tekan sini alarm. Stopwatch. Itu je. Okay. So untuk kita setting, kita set masa, untuk kita adjust masa, nak set masa ke, nak set alarm ke, kita tekan button mode dulu. Tekan alarm biar dulu. Kita pergi kepada, kita adjust masa yang betul eh. Tekan lagi stopwatch biar. Okey, bila kita tekan-tekan sampai sini dia akan berkelip eh. Bahagian second dia berkelip. So bila berkelip, kita tekan button light. Okey, bila tekan button light, bahagian jam berkelip. So kita ubah eh. Kita tekan kat sini. Saya 5 6 7. Sekaranglah pukul 3. Okey, 3 berapa? 3.29. Okey, bila dah siap, tekan lagi button light. Bahagian minit berkelip. Kita tekan kat sini. Kita ambil 29. 23.29. Okey, slow-slow. 29. Siap. Kita adjust yang minit. Tekan lagi. Okey. Ni ialah bulan.
So saya ni ialah bulan 12, tekan sekali je. So 12, tekan lagi. 9 tu maksudnya 9 hari bulan, tapi waktu tu salah. Sekarang ni ialah 7 hari bulan. So kita tak boleh nak backward eh, nak ke belakang. Kita tekan je button start supaya dia tekan lama eh. Tekan lama. Dia pergi kepada 7. 6, 7 untuk hari ni. Tekan lagi. Day, hari ialah sekarang ni ialah Thursday, tapi hari ni ialah Tuesday, Selasa. Selasa, Sunday, Monday, Tuesday. Okay. So bila dah siap, tekan je button start. Okay. So masa kita dah set dengan masa yang betul. Seterusnya, sebelum kita pergi pada alam, tengok macam mana kita nak ubah sistem 24 jam. Sebab ada yang tak tahu kan. Biasa ada yang tak tahu. So senang je, tekan je button ni, button start stop ni, ataupun dia dah tulis bawah tu 12.24 kan. Tekan jadi 12 jam, tekan 24 jam, tekan 12 jam. Okay, itu je. Okay, seterusnya kita pergi kepada alam. Okay, alam eh. Dekat alam ni, kita nak ubah alam, senang je. Tekan, masa dekat bahagian alam ni, tekan button light ni. So, bahagian 12 tu berkelip, 12 ialah jam. Kita nak buat pukul 6 eh, pukul 6 setengah. 1, 2, 3, tekan kat sini, 4, 5, 6. Lepas siap, kita nak ubah minit dia. Ubah minit, tekan. So, macam biasalah, tekan ni tekan lama. So, 6 setengah. Alright, okay, 6.30. Dah siap, tekan ni dia berhenti. So, nampak tak atas tu dia ada simbol alam eh. Kalau ada simbol tu, maksud dia alam bergerak. Alam ada on. Sorry, alam dia on. So, jam kita akan bunyi pada setiap pagi pukul 6.30. Cuba kita tekan lagi sini. Alam dia hilang. Dia keluar tanda loceng. Apa maksud tanda loceng tu? Tanda loceng ni untuk jam Casio macam ni, basic macam ni. Loceng tu ialah signal setiap jam. Maksud dia jam G-Shock, jam Casio ni dia akan bunyi pada setiap waktu, setiap jam. Peralihan daripada pukul 3 pada 4 dia bunyi sampai pukul 4, pukul 5 dia bunyi. So, kita tekan dua-dua lah. Alam bunyi, setiap jam pun bunyi. So, bila kita tahu waktu masuk waktu dah, pukul 5 dah, pukul 6. Itu je. Bila dah kepada mode, tekan sini. Ini stopwatch. Stopwatch yang biasalah. Kita nak jogging kenapa, start kat sini. Okay. Stop pun kat sini. Result kat sini. Mudah je. Okay. Dah. Itu sahaja video untuk video kita review color. Lepas tu tentang fungsi jam ni, dalam. Lepas tu signal. And then dia punya catatlah. Tali tiga. Pilihlah mana yang anda. Okay. Right. Apa jam ni memang sesuai untuk siapa? Untuk lelaki, remaja, lelaki dewasa, remaja, perempuan yang boleh pakai jam besar pun boleh, tak masalah. Jam ni tak ada masalah dengan air sebab dia di 50 meter water resistant. Okay, baik. Dekat nak boleh PM lah. Okay, size dia eh. Oh, size dia lupa. Size dia kita tengok. Dia ialah tangan L. L pakai eh. Saya biasa pakai jam di baju 5900. Tengok model ni kita pakai. Macam mana rupa. Okay, ngam-ngam. Memang cun. Terbaik jam ni, nampak macam puah. Harga mampu milik. Okay. 120 je. Yang ni memang cantik. Sesuai lah. Yang hitam nampak ganas. Alright. Yang ni datang kotak datang. Dia datang kotak, tiket, manual book dan setahun waranti. Waranti enjin. Mudah salah.
ni, cermin dia bukan orang kata tahan calar, dia cermin biasalah 5 minit kelas. So kalau nak calar tu sebab dia ada protection ni kan, so tak kena. So, so kalau kita bucu ke apa ke memang kena lah. So kita ini jalan jam. Okay, see you. Assalamualaikum.